Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua penonton saluran tontonan untuk semua. Jadi hari ini kebetulan saya naik lah ya. Saya naik ke Mossy Forest. Mossy Forest di Cameron Highland. Jadi hari ini saya nak kongsikan lah sedikit lah untuk tatapan semua dan tontonan untuk semua ya, video pemandangan lah turun daripada puncak Bukit Mossy Forest ya. Jadi saya tadi masa naik saya tak buat video ya. Ini saya tunjuk video ni lah, turun daripada puncak Mossy Forest ya, di Cameron Highland. Jadi sebagai untuk tatapan semua lah. Jadi kalau ikut yang tadi, saya ni redah guna kereta personal saya lah. Kereta personal saya ni. Tapi sampai ke atas tadi, saya tengok saya perasan juga. Nampak lain macam je, sampai-sampai tadi ramai orang memandang. Jadi kalau ikutkan, tak digalakkan lah. Tak digalakkan bawa kereta macam ni lah. Kereta-kereta sedan macam ni. Kalau ikutkan, banyak yang naik ni lah. Apa nama? Kereta pacuan 4 roda lah ya. Jadi sebab kita naik bukit ni, ni turun bukit memang memanglah tuan puan tak perasan ya. Tapi masa naik tadi rasa memang semua gear 1 lah saya pakai. Daripada bawah ni saya pakai gear 1 ya. Ada berapa kali je saya tukar gear 2 ya, nak rehatkan enjin tu ya. Jadi tapi ada juga tadi, ada juga yang bawa Mavic ya. Bawa Mavic adalah dua buah tadi biji. Ada yang bawa Mavic. Jadi untuk pandangan saya lah, memang tempat memang cantik lah, cantik untuk bergambar. Ingat kan kita masuk, kita sampai kat puncak tu, kita terus masuk hutan tak. Dia ada laluan dia, dia dah buat dan laluan dia pun berpalang dengan kayu, palang dengan apa nama, besi lah. Safety tu ada. Cuma nanti kalau dekat menara dia, menara paling tinggi tu, saya nasihatkan kepada semualah, nasihatkan kepada semua, kalau boleh budak kecil tak payahlah. Budak kecil sebab tu orang yang gayat, dia tahulah diri dia. Kalau dia gayat, saya rasa tak perlulah ya. Sebab apa nama tu, saya sendiri pun ianya bergegar jugalah kaki, dan bergetarlah kaki tadi ya. Nak ke puncak tu ya, nak bergambar kononnya. Tapi kalau budak memang saya tak bagi. Saya tak bagilah anak saya naik tadi. Isteri saya pun dia tak beranilah gayat ya. Masing-masing tahu diri, tahap masing-masing gayat macam mana. Kalau gayat tak payahlah naik. Naik ke puncak puncak yang apa nama, menara. Menara tempat gambar tu. Sebab dia memang angin kuat Angin kuat. Jadi ni lah tuan-tuan ya, suasana turun daripada puncak Mossy Forest ya. Jadi kalau ikutkan, boleh-boleh, memang saya nampak ni selisih kereta memang boleh lah. Cuma kena ada ni lah, sikap timang rasa lah ya, tolak ansur. Lepas tu selalu guna gear 1 lah. Selalu guna gear 1. Kat atas tu ada kawasan parking. Ada kawasan parking untuk makluman tuan-tuan. Dia boleh guna kereta biasa, kereta sedan biasa boleh. Cuma tak digalakkan lah ya. Sebab ada yang ambil package tadi ya. Dia ada pemandu pelancong, semuanya naik Pajero naik 4x4 naik Hilux banyakkan naik yang tu lah. Diorang package sekali lah. Tapi macam saya ni pergi sendiri tadi, saya redah je lah Saya dah ada lah juga tadi yang guna kereta macam saya juga, kereta personal kereta Mavic. Ni tuan-tuan suasana turun daripada puncak Mossy Forest Cameron Highland. Ni saya pergi pada apa nama, hari ni 28 29 30 tuan-tuan ya, ni selisih lah.
masih slow. Jadi sekurangnya tuan puan dapatlah gambaran awal. Ya, kalau merancang nak ke Mossy Forest tu, maknanya tuan-tuan dapatlah gambaran suasana jalan dia. Ya. Suasana jalan dia. Tu kita boleh nampaklah. Tu apa nama cermin tu ya. Untuk orang sana kita tak nampak balik bukit tu. Ini saya kongsi ni pun minta maaf lah kalau makluman apa maklumat yang saya bagi ni kurang, sebab saya pun pertama kalilah. Pertama kalilah naik ke puncak Mossy Forest. Ini perjalanan turun ya, perjalanan turun. Ya, jangan salah faham pula, ni bukannya perjalanan naik ya. Tadi kita turun ni ada naik sikit lah. Hati-hati tuan-tuan, jangan laju-laju eh. Sebab okay, tengok cermin ni ha. Tengok ada kereta tidak. Dia lebih kurang 5 km lah kita mendaki tadi. Ya, yeah, masa naik tadi 5 km, ni turun ni 5 km jugalah. Sana dia lebih kurang macam ni lah tuan ya. Sana dia. Harga tiket saya kongsikan. Harga tiket tadi RM10 untuk dewasa dan RM5 untuk kanak-kanak ya. Tapi kiranya bergantunglah tuan-tuan ya. Kadang dia tengok anak kita kecil sangat, mungkin dia tak bagi macam saya tadi. Dia bagilah free seorang ya. Mungkin yang bawah 5 tahun ke 4 tahun mungkin dia bagi ni je. Sebab saya tadi ada seorang ni yang paling kecil saya ni 4 tahun lah. Itu yang lain 9 tahun 8 tahun besar dah. Tuan tu nampak ya. Tu nampak gaya yang saya lah kena. Kita kena mengalah ni. Kita lah kena mengalah. Ada kambing. Okay. Dah ni insyaAllah lah 2 km lagi. Pandangan dia lebih kuat lah untuk hutan je lah sini ya. Okay, tengok cermin tu ya. Ada juga tadi ya yang naik bawa motor pun boleh. Eh? Boleh, tak ada masalah dia, tak ada masalah, cuma tak digalakkanlah. Tak digalakkan. Sebab nak mendaki, sebab ni turun ya, ni perjalanan turun. Daripada Mossy Forest, tapi nak mendaki tadi saya rasa inilah berat jugalah bagi enjin saya ni. Enjin kereta ni. Gear 1 saya pakai. Dan sesekali lah saya tukar gear 2 ya. Tu pastikan brek lah. Pastikan brek ni okey. Tuan-tuan boleh tengok tu bawah tu pun tinggilah, tempat Mossy Forest ni memang tinggilah. Satu kelebihan dia memang gambar memang okey lah. Bereh.
Okey, okey, tak apa, tak apa. Saya tengok. Kenapa boleh berhenti tu? Pemandangan dia tu tuan eh. Oh, tengok dia. Okey ya. Sebab saya kongsi sikit lagi lah ya. Yeah. Kongsi sikit lagi sampai bawah nanti. Saya pergi pada tadi saya beritahu apa 30 Mac ya yeah. Ni saya ni daripada Pahang, jadi bolehlah pernama dalam negeri sajalah ya yeah. Dalam negeri tak boleh, kita pergi kita sokonglah pelancongan dalam negeri ya yeah. Boleh tuan-tuan, jangan risau. Memang ni jalan dua hala eh. Cuma kena tolak ansur lah. Tu tengok cermin tu. Saya tunjuk sampai bawah tu jalan tuan-tuan ya. Ha, ni jalan memang jalan mula naik tadi. Ya. Dia 5 km daripada bawah tu lah. Ya. Ha, pada sini berincang 7 km. Ya, berincang 7 km. Sampai sini je lah saya kongsikan. Sebab sini saya tadi silap eh, kat simpang ni. Jangan silap ya. Masa naik jumpa simpang ni, masuk ke kiri. Masuk ke kiri ya. Jumpa simpang ni masuk kiri, jangan terus. Okeylah tuan-tuan, terima kasih banyak kerana sudi menonton video daripada saya ni. Jadi saya mohonlah tuan-tuan, kalau video ni ada sedikit info ya ataupun makluman tambahan untuk tuan-tuan, tuan-tuan like lah dan langganlah saluran tontonan untuk semua. Jadi terima kasihlah untuk semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.